Ke satu lagi cerita pagi. Betul. Kali ini bersama dengan rakan kita di Johor pula, bersama dengan Nur Azizah Deraman, ada perkongsian tentang ekonomi bagi golongan wanita di kawasan rukun tetangga. Kita bersama dengan Nur Azizah. Silakan. Silakan. Terima kasih Margaret dan Ismail di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Langsung cerita pagi dari Johor pada pagi ini. Kita akan memfokuskan kepada projek ekonomi jiran wanita cemerlang di KRT, kawasan rukun tetangga di Taman Pancasila A Kulai. Dan bersama saya ketika ini ialah Encik Nazri Mahbub yang merupakan pengerusi KRT di Taman Pancasila A Kulai. Jadi Cik Nazri, terima kasih kerana bersama kita. Jadi Cik Nazri boleh ceritakan mengenai aktiviti dan juga projek ekonomi jiran wanita cemerlang di Taman Pancasila A Kulai ini. Terima kasih. Dari projek ekonomi yang berada di Taman Pancasila ini, kita fokus pada empat, iaitu projek pembuatan, pemakanan, hiasan dan kraftangan. Ya, projek ekonomi ini telah berlaku selama 10 tahun yang dihantar oleh projek Pejabat Perpaduan Integrasi Negeri Johor untuk khusus kepada jiran wanita kita sebanyak 2 orang. Selepas balik kepada khusus itu, kita fokus pada 20 orang belajar untuk projek ekonomi untuk AJK-AJK kita. Selepas itu, kita akan ke KRT yang lain untuk mengajar projek ekonomi. Ekonomi kita berlancar seperti biasa. Setiap bulan kita akan membuatkan aktiviti projek ekonomi pembuatan itu. Jadi boleh Cik Nazri terangkan juga kepada kita ya, apa objektif dan juga tujuan projek ekonomi khususnya kepada jiran wanita ini diadakan? Projek ekonomi ini untuk kepada AJK kita menambahkan ilmu pendapatan kepada ibu tunggal dan warga emas di Taman Pancasila dan Setikar Kulai. Sebenarnya Jabatan Perpaduan dipimpin oleh Cik Hairul kita mengalami ruang kepada semua jiran wanita untuk belajar ke bengkel keusahawanan di Taman Pancasila. Jadi bengkel kita seterusnya berjalan seperti lancar yang diadakan di Taman Pancasila. Berikutan setiap bulan fokus pada kita punya jadual, bengkel kita berjalan lancar yang ditetapkan. Berarti Jabatan Perpaduan, saya ucapkan terima kasih bantu kita untuk program bengkel keusahawanan sehingga kita berjaya pada tahun ini. Dan antara kejayaan yang juga telah pun dicapai oleh jiran wanita cemerlang ni, boleh Cik Nazri ceritakan kepada kita? Pada tahun 2018, kita telah dicalonkan bagi Negeri Johor. Tapi pengkat Negeri Johor. Tetapi selepas kita kepada 2019, kita diwargakan kepada Johan Kesuruhan Warga bengkel keusahawanan untuk jiran wanita pengkat Negeri Johor. Seterusnya kita ke peringkat kebasahan pada tahun 2020, projek ekonomi untuk Negeri Johor, mewakili Negeri Johor. Saya. Baik, terima kasih Encik Nazri Mahbub. Dan untuk makluman juga, jiran wanita cemerlang KRT ini telah pun dicalonkan ya bagi anugerah pengurusan jiran wanita kecemerlangan peringkat kebangsaan pada tahun ini. Dan kita harapkan juga semoga KRT ataupun jiran wanita cemerlang di kawasan ini terus menjadi inspirasi kepada jiran wanita di kawasan lain. Dan kita doakan juga semoga jiran wanita yang dicalonkan pada tahun ini akan mencapai kecemerlangan di peringkat kebangsaan. Sekian dulu cerita pagi dari Johor. Terus kepada Ismail di Angkasa Puri dan juga Meg di Angkasa Puri. Silakan.